Okey, kalau kita kena kira gigi dia. Kira gigi. Giginya ada 68 gigi. Okey, gear teeth ada 68 dan yang pinion gear ni ada 11 guys. Okey, ada 11 gigi. Jadi 68 divide by 11, 68 bagi 11, kita akan dapat ratio 6:3:1. Okey. Okey. Apabila 77 main gear, pinion gear 11, gear ratio main gear divide by pinion gear. Okey. Hasilnya gear ratio 7 guys. Ini ratio 7. .105 bahagi dengan 10 bersamaan dengan ratio 10:51 guys. Okey. Okey. Ratio 10, ratio 7, ratio 6 guys. Semua settle habis saya pasang. Okey, sekarang ni kita dah tahu perbezaan ketiga-tiga reel ni. Perbezaannya pada gear, jumlah gigi pada gear, setiap ratio adalah berbeza. Itu yang menyebabkan gear ratio berbeza. Okey, untuk lebih detail lagi ABC akan terangkan melalui equation. Okay, I will go through and I will show you an equation to count all of this gear ratio. Alright. Okay. Jom. Okay guys. Okay, gear ratio gear ratio tadi. Gear ratio 10 tadi bersamaan dengan 105 main gear bahagi dengan pinion gear, maka akan dapat 10.5/1. Okey. Ratio 7 pula tadi. Main gear 77, pinion gear 11, maka akan dapat 7/1 guys. Yang ratio 6 tadi, okey, ratio 6 bersamaan dengan 68 main gear, gigi main gear bahagi dengan 11, maka akan dapat 62/1. Okey. Okey guys. Jadi yang ini ratio ketiga-tiga reel tadi. Okey. Jadi yang persoalan sekarang ini guys, okey, berapa banyakkah kekuatan, daya kekuatan yang kita perlu gunakan pada setiap reel yang ratio yang berbeza. Okey guys. Untuk mengetahui berapa banyakkah tenaga, daya kekuatan kita untuk kita spool in reel ni pada kekuatan yang sama pada spool ni guys. Alright. Pada spool ni. Okey, katakanlah spool ni, spool top, kita assume 2 Newton meter. Okey. Spool top kita assume 2 Newton meter. Semua reel 2 Newton meter. Semua reel yang gear ratio berbeza ni, spool top dia sama 2 Newton meter.
ikan, maksudnya ikan yang sama, persekitaran yang sama, kedalaman air yang sama. Yang berbeza hanyalah gear ratio sahaja. Okey, kita akan calculate berapakah kekuatan, berapakah torque yang diperlukan untuk kita kayuh handle ni pada kekuatan spool yang sama, iaitu 2 Newton meter. Okey. Okay guys, rumusnya torque bersamaan dengan force time distance. Jadi kita akan dapat nilainya Newton meter SI unit. Okay, Newton meter. Jadi okay, habis saya simplify. Okay, habis saya simplify, spool torque equals to handle torque times pinion teeth divide by main teeth. Okay, jadi kita nak tahu handle torque. Jadi kita simplify spool torque times main teeth divide pinion teeth sama dengan handle torque times pinion teeth main teeth pinion teeth. Ini reciprocal punya equation. Okey, kita potong. Jadi handle torque equals to spool torque darab main teeth divide pinion teeth. Okey, spool torque kita assume 2 Newton meter. Okey, 2 Newton meter. Jadi handle torque bersamaan dengan 2 Newton meter darab, kita ambil yang ni dulu guys, ratio 10 105 main teeth, pinion teeth 10. Okey, jadi 2 Newton meter darab 10.5. 2 Newton meter darab 10.5 bersamaan dengan 21 Newton meter. Jadi ratio 10. Okey, kekuatan torque yang diperlukan untuk mengayuh reel ini pada spool torque 2 Newton meter ialah 21 Newton meter. Okey guys, kita kira pula ratio 7 ya. Ratio 7 sama juga. Cuma bezanya ialah ratio Okey, main teeth 7
7 dan pinion teeth 11. Okey. 77 bahagi 11 darab 2. Jadi ini 7, yang ini 14 Newton meter. Okey, ratio 7 bersamaan dengan 14 Newton meter. Okey, kita kira pula ratio 6. Ratio 6, 68 main teeth, pinion teeth sama 11. Jadi 68 bagi 11 darab 2. 68 bagi 11 6.18 darab dengan 2, 12.36 Newton meter. Jadi ratio 6 bersamaan dengan 12.36 Newton meter. Next chapter, Abang Syed akan kira kelajuan gear wang ini, betul ke gear ratio 10 ini laju? Okey, sepatutnya gear wang ni dia akan travel laju lah. Okey, Abang Syed akan kira dalam meter per second. Okey, stay tune guys. Abang Syed nak padam dulu ya. Okey guys, kita sambung balik. Okey, kita nak calculate betul ke mesin ratio 10 ini laju. Okey, betul ke ratio 10 ini laju? Okey, kita gunakan equation linear velocity, iaitu velocity equals to circumference times omega. Okey, circumference. Okey, apa dia circumference? Circumference lilitan ya. Kita rumusnya ialah pi d darab omega. Okey, diameter kita assume spool ini, okey, spool diameter dia 4 cm. Jadi diameter 4 cm. Okey, kita nak tahu unit dalam meter per second guys. Kita nak tahu dalam meter per second. Okey, berapa meter gewang ini travel, gewang kejik ni travel dalam meter per second. Jadi yang ini sentimeter. Kita convert dulu guys. 4 cm equals to 0.04 meter. Okey, 0.04 meter. Jadi pi ni pula, okey, pi ni memang fix guys. Memang fix. Pi ni bersamaan dengan 3.14. Okey. Jadi velocity equals to circumference pi ni 3.14 times 0.04 meter times omega. Okey. Omega ni apa pula guys? Omega ni ialah represent revolution per minute. Okey. Revolution per minute atau per second. Okey. Okey, rumusnya ialah, kita balik ya, 3.14 darab 0.04 meter. Omega ni kita assume handle ni kita pusing dalam 100 rpm. Itu 100 pusingan dalam 1 minit. Jadi okey, darab
100 rpm omega bersamaan dengan 100. Okey, 100 rpm kita darab dengan gear ratio ni, Mantis. Kita ambil ratio 10 dulu bahagi pinion tip. Okey, jadi hasilnya kat situ 105 bahagi 10, 10.5 darab 100. Ya, ini 1050 rpm. Okey, ini revolution per minute. Kita nak dalam second. Jadi yang ni kena divide 60. 1050 bagi 60. Yang ni bersamaan dengan 17.5 revolution per second. Okey. Jadi kita ambil kat sini 3.14 darab 0.04 meter. Okey, darab 17.5 revolution per second. Okey, kita kira ya. 3.14 darab 0.04 darab 17.5. Okey, kita akan dapat 2.198 meter per second. Okey, jadi gewang ini travel menggunakan gear ratio 10 ialah 2.198 meter dalam 1 saat. Okey guys, kita kira pula ratio 7. Okey, kita padam ini ratio 7 pada 100 rpm juga guys, pada 100 rpm. Kita nak tengok berapa meter per second gewang tu travel. Okey, ratio 7 77 main teeth, 11 pinion teeth. 77 bagi 11, 7 darab 100, 700 rpm. 700 rpm bahagi dengan 60, nak convert kepada second, dia jadi 11.66 revolution per second. Okey, kita darab pula dengan yang ni. Okey, bersamaan dengan 1.46 meter per second. Okey, 1.46 meter per second. Okey, betul, 1.46 meter per second. Jadi ratio 7 bersamaan dengan 1.46 meter per second. Okey, gewang tu travel. Okey guys, kita kira pula ratio 6. Ratio 6. Okey, ratio 6. 68 bahagi 11, 68 bagi 11 darab 100, jadi 618 bahagi dengan 60, kita akan dapat 10.30 revolution per second. Okey, darab dengan circumference, kita akan dapat 1.294 meter per second gewang to travel.
Jadi jawapan pada ratio 6 ialah 1.294 meter per second. Jadi dengan kiraan ini guys, menunjukkan memang betul ratio 10 kewang ni laju guys, dia travel 2.198 meter dalam 1 saat, berbanding dengan ratio 6 yang hanya 1.294 meter per second. Okey, kira double lah ratio 6, ratio 10. Kelajuan 10 ni memang laju. Tetapi guys, habis saya nak highlight, okey, everything is not perfect. Okey, ratio 10, okey, dia ada pro and cons. Dia memang laju, tetapi kelemahannya ialah dia memerlukan torque yang tinggi, iaitu 21 Newton meter. Okey, torque yang tinggi. Jadi dia memerlukan kekuatan tenaga kita guys untuk kita pusingkan handle ni pada torque yang sama. Ketiga-tiga reel ni torque tadi habis saya kira 2 Newton meter. Okey, ikan yang sama, semua sama, ketiga-tiga ni semua sama, hanya berbeza ratio. Ratio yang tinggi, ratio 10, memerlukan torque yang tinggi, memerlukan tenaga kita yang banyak berbanding dengan ratio 6. Walaupun ratio 6 ni okey, hanya 1.294 meter per second sahaja gewang ini travel. Okey guys, okey, kesimpulannya ada pro and cons guys. Reel ni ada pro and cons. Ada kelebihan ini tapi dia kurang sebelah sini, ada lebih sebelah sini, dia kurang sebelah sini guys. Okey. Okey, jadi habis saya conclusion untuk equation hari ini, untuk pengiraan hari ini. Reel kena tengok, kita nak decide untuk beli setiap reel yang berbeza gear ratio, kita kena tengok ikan apa yang kita nak tangkap, kita nak main kedalaman berapa. Okey, kalau contoh jigging reel lah, kena main slow jig, habis saya recommend ratio rendah 5 ke. Okey, mana tahu kalau ikan besar kat bawah, kita hanya memerlukan tenaga yang kurang guys, bukan memerlukan tenaga yang tinggi. Jadi kalau nak main slow jig ratio 5 ke, okey, itu memang ngam lah guys untuk main slow jig ratio 5. Jadi tenaga yang diperlukan untuk kayuh reel ni adalah kurang. Okey, tapi kekuatan spoolnya sama saja. Cuma habis saya nak tegaskan kat sini, pilihan reel bergantung kepada keadaan dan kawasan, dan bergantung kepada keadaan, kawasan dan type of fish. Okay, type of fish. Okay, kalau kata nak mancing ikan yang kat dasar-dasar, yang bapak-bapak besar, okay, habis saya sarankan ratio 5 ke. Okay, itu memang ngam. Kalau nak main tenggiri, ratio 7 dah cukup lah. Ratio 7 memang dah cukup lah. Sebab kadang-kadang tenggiri tu duduk bahagian tengah, Kalau nak main top water, tak ada masalah guys. Nak main GT ke, nak main toman ke, nak main ikan yang top water, pakai high speed gear reel memang tak ada masalah guys. Okay guys, itu saja daripada abs hari ini. Okay, kalau ada apa-apa pertanyaan boleh komen di bawah ya. Okay guys, itu saja daripada abs hari ini. Okay, if you like what you saw today, okay, you can like and subscribe to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi. See you soon. Bye.